Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam tani kepada rakan-rakan semua. Saya doakan agar kawan-kawan dalam keadaan sihat selalu, berada dalam rahmat Allah dan dipermudahkan segala urusan. Baiklah petani, waktu jam menunjukkan pukul 2.30 petang 24 Jun 2022 hari Jumaat. Saya berada di ladang mata tunas D145, sambil-sambil tunggu buah gugur. Kita duduklah dekat sini, boleh jaga tanaman kita kan daripada diserang oleh kera monyet dan beruk ni. Jadi pada petang ni saya nak ulas satu video, berita daripada Bulletin TV3. Saya tengok dalam YouTube sajalah. Nanti saya akan sharekan link video daripada Bulletin TV3 ni di bawah, di deskripsi. Boleh tengoklah apa yang saya cuba nak sampaikanlah, ilmu kepada kawan-kawan semua. Tajuk berita TV3 tu adalah musim durian, 100 pengusaha kebun durian Musangking kerugian RM1 juta. Berita ni 3 hari yang lepas, dan selepas daripada saya terlihat video ini, saya terus WhatsApp kawan saya yang bekerja di Pejabat Pertanian di negeri Kelantan. Dimaklumkan beliau dan juga pengarah pertanian negeri dan juga pengarah bahagian biosecurity tanaman, BBT, dah turun pada pagi tersebut lah. Berita ni pada malam semalam lah. Jadi pada pagi tu mereka pergi ke kebun lah, ke pengusaha kebun tu. Okay, kawan saya ni dia menyatakan bahawasanya punca-punca disebabkan pengusaha ni kerugian hampir 1 juta adalah disebabkan faktor pertama adalah kelembapan yang tinggi, kerana julat hujan yang sangat tinggi lah di kawasan tersebut. Yang kedua adalah kawasan kanopi terlalu redup, maknanya cahaya tak menembusi di kawasan persekitaran tanaman tersebut lah. Yang ketiga adalah serangan kulat. Tetapi dalam berita tu dia bagi tahu tentang kehadiran ulat yang berwarna merah. Ulat yang berwarna merah itu adalah Mudaria. Sekejap, ulat yang berwarna merah itu adalah Mudaria magniplaga. Dia sejenis orang kata rama-rama dewasa lah, yang dia bertelur, dia meninggalkan telur dia pada buah durian tersebut. Apabila larva dia menetas, dia larva ni akan mengorek, mengorek ke dalam buah. Saya sambil tu saya bacalah buku ni. Buku ni boleh kawan-kawan boleh dapatkan dalam laman web. Tulis je apa ni, Package Teknologi Durian. Kalau tak jumpa juga, nanti saya akan sharekan link package ni dalam deskripsi. Nanti kawan-kawan boleh tengok lah, boleh baca. InsyaAllah dia sebiji macam ni. Ni keluaran Jabatan Pertanian juga buku ni. 2012. Buku ni gugur sebiji. Saya baca je lah, kawan-kawan. Serangga ini merupakan perosak utama lah bagi tanaman durian, bagi buah durian lah. Dan serangan ni menyebabkan keseluruhan buah tidak dapat dimakan. Kupu-kupu Mudaria, kupu-kupu ke rama-rama ni? Mana satu? Kupu-kupu lah, kita panggil dia kupu-kupu. Kalau ikut bentuk dia ni macam kupu-kupu, dia bukan rama-rama. Rama-rama dia cantik. Kupu-kupu Mudaria ni aktif pada waktu malam, dan corak serangan pula berubah-ubah mengikut musim. Jadi inilah kupu-kupu yang dewasa tu. Ni dia kalau kepak di bahagian hadapan tu dia berwarna perang, lepas tu ada 3 tumpuk kekuningan di bahagian hadapan kepak. Kepak belakang pula berwarna kelabu gelap. Dia yang ulat merah tu adalah dia punya larva dia lah yang menyerang buah. Okey, kita saya baca yang bahagian larva ni pula. Larva adalah ulat muda berwarna putih kotor dan kepala berwarna coklat kemerahan. Warnanya bertukar menjadi merah keunguan pada peringkat dia dah dewasa. Lepas tu adalah kepompong dia. Tapi yang mengorek buah ni adalah larva. Kerosakan dia, larva mengorek masuk ke dalam buah dan memakan biji durian. Serangan ini boleh menyerang buah di pelbagai peringkat, iaitu bunga, buah muda dan buah matang. Jika serangan pada bunga dan buah muda, maka buah tersebut akan gugur. Tetapi jika serangan berlaku pada buah matang, didapati beberapa pangsa buah akan rosak disebabkan kotoran daripada ulat tersebut lah, dan menyebabkan kerosakan pada biji. Okey, kalau ikut kawalan dia, kawalan secara kultura, iaitu pungut dan musnahkan buah yang diserang. Penjarangan buah pada peringkat awal dapat mengurangkan serangan ulat ini. Bagi pokok yang matang dan tinggi, pemasangan perangkap lampu dapat mengurangkan populasi kupu-kupu dewasa ni. Kalau kawalan secara kimia pula, jika pokok rendah, sembur racun serangga yang sesuai seperti lambda, klotrin, dari peringkat putik
hingga buah matang mengikut kadar dan kekerapan yang disyorkan jika perlu. Itulah pengesyoran daripada Jabatan Pertanian kalau nak kawal serangga ini daripada terus merebak, hampir memusnahkan semua buah pada tanaman kita lah. Jadi betul lah apa yang pengusaha tu beritahu, bahawasanya ada ulat yang berwarna merah iaitu Modaria Magnip Plaga ni telah merosakkan buah-buahan durian musangking diorang lah. Jadi disebabkan kalau kita tak buat kawalan pada peringkat awal, jadi buah banyak yang akan rosak. Okey, saya rasa itu sahajalah perkongsian saya pada kawan-kawan semua. Saya dah beritahu tadi, pegawai ini memaklumkan bahawasanya memastikan bahawasanya persekitaran kanopi tanaman kita tidak terlalu lembap. Tambahan pula julat hujan terlalu tinggi akan memainkan peranan atau faktor yang sangat tinggilah bagi kehadiran serangga atau kulat pada satu-satu masa tu. Saya cuma nak komen pasal video daripada Bulletin TV 3 ni saja. Kalau ikutkan banyak berita-berita yang cover berkenaan dengan tanaman durian ni, tapi yang saya tengok yang seriusnya yang ini sajalah. Kawan saya ni pun memaklumkan bahawasanya dia dah ambil sampel dan dah dibawa ke makmal, dan saya maklum pada dia kalau ada apa-apa info boleh kongsi dengan saya lah, boleh saya kongsi dengan kawan-kawan semua pula kan. Okay, saya rasa itu sajalah untuk video kali ni. Saya nak ambil buah yang dah luruh jatuh gugur tadi. Kita jumpa lagi lah di video yang seterusnya. Jangan lupa lah untuk klik button subscribe dan button loceng untuk mendapat notifikasi video terbaru saya. Dan jangan lupa lah untuk like, komen serta share video saya di YouTube, Facebook dan juga di TikTok Minda Tani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Ciao.